Kita pada pukul lebih kurang 2:30 petang semalam, pihak polis telah terima laporan daripada pihak luas, ya, pegawai penguasa Lembaga Urus Air Selangor. Pada pukul 2:30 petang lebih kurang, laporan polis saya terima mengatakan bahawa mereka telah mendapati adanya unsur-unsur pencemaran bau solven yang didapati di air di Sungai Selangor, sehingga menyebabkan loji-loji rantau panjang, loji rawatan air rantau panjang dan juga Selangor, Sungai Selangor 1, 2 dan 3 terpaksa dihenti tugas. So, daripada operasi, daripada maklumat itu, pihak polis dan bersama-sama dengan berbagai agensi antaranya Jabatan Alam Sekitar, pihak luar sendiri, pihak SPAN, pihak MPS pun ada sekali, Air Selangor, luas sekali, dia telah pun menjalankan siasatan awal lah. Mereka telah siasatan awal mendapati, menjejaki mana punca ni berlaku sebenarnya dengan adanya pencemaran-pencemaran sungai ini menyebabkan loji-loji terhadap tugas. Mereka dapati hasil daripada penjejakan itu sampai ke IWK, loji kumbahan, air kumbahan, rawatan kumbahan IWK di Taman Velox ini. Dan pasukan ini juga, operasi yang bersepadu dibuat ini juga telah menjejaki ke kawasan inilah. Setelah meninjau kawasan sekitar ini, dapati hasil bau solven yang dijumpai, yang ditemui lebih kurang 8 ton pada mulanya tu di loji kumbahan IWK itu, menjejaki pasukan ke premis yang ini. Jalan Velox 2, nombor premis nombor 32, didapati satu premis yang telah disewakan sebagai stok untuk menyimpan bahan-bahan yang dipercayai untuk dilupuskan. Dan cara mereka ni, hasil siasatan awal, ya, cara mereka ni melupuskan dengan membuang ataupun melupuskan bahan-bahan yang berjadual ini di dalam satu lubang kumbahan. Inilah yang mengalir ke dalam loji IWK sana, yang sehingga melimpah menyebabkan Sungai Selangor tercemar.